شغل مول الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا لله رب يا إياك نعبد نستعين عليهم وغير عليهم ولا الضالين ولا حول ولا قوة بسم الله الرحمن على الله بسم الله الرحمن الرحيم قال معرف كدس الله سر تنبيه يتأكد على العبد كسرة الاستغفار كلما اعتقد الناس فيه الخير وهو في الباطن على خلاف ذلك وما دام للعبد سريرة يفتضح بها في الدنيا والآخرة falla'iku bih kasratul istighfari wal khauf litalbisi 'alan nasi berkata Syekh Abdul Wahab Asy'arani radhiyallahu an peringatan dia adalah sangat dituntut ke atas seorang hamba untuk memperbanyakkan memohon keampunan kepada Allah itulah istighfar Istighfar bermakna talabul maghfirah. Istighfar. Alif sa sin sa sin sin ta tu sin ta li talab tu Mana istighfar ai talabul magh, maghfirah, memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Mana mungkin manusia nak berjalan dalam keadaan dia kotor dalam keadaan dicemar dan cemar batin lebih dahsyat daripada cemar luaran <tuh> Allah, Allah Memperbanyakkan istighfar setiap kali Manusia itu Ya Beranggapan terdapat kebaikan pada dirinya Kalau kita terasa je kita ni baik Kalau terasa aku ni rajin beramal Minta ampun dengan Tuhan Ya Kalau terasa je Terasa aku ni hebat Minta ampun dengan Tuhan Itu ujub dia ya. ya Jangan sekali-kali memandang kebaikan kita Kita sentiasa memandang kekurangan kita dan sentiasa bersyukur kepada Allah. Ha dia. Dapat nikmat syukur dengan dia. Jangan sekali-kali pandang aku ni hebat terlintas dia berdebum jatuh. Diminta minta ampun ya di sudut peringkat mutawassit. Ya. Peringkat mubtadi diminta ampun daripada zulumatil zulumatil zunub kegelapan dosa. Peringkat pertengahan diminta ampun daripada ni keperasanan-keperasanan ini rasa kita baik rasa kita hello oh minta ampun tu ya ha lebih dahsyat lagi dia rasa aku ni ada dosa ke tak atau lagi besar syaitan <laughs> kalau dia rasa aku ni ada dosa ke tak ya eh? wali-wali merasakan dosa dia lebih banyak daripada pasir kan? yang melata di bumi sedangkan sebenarnya hakikatnya dia tiada seperti itu ya dia berasa beranggapan dia baik contoh dia buat amal rajin ya Rajin buat ibadat tu Buat ibadat ni rajin sembahyang rajin Zikir rajin Baca Quran rajin Puasa Baik tak? Baik Dia rasa dia baik Dia tak dalam dia rosak Dalam dia Banyak lagi Syirik hafi dan seumpamanya Memandang pada amal dia Memandang hebat dia Tak puasan dosa dalam tu Itu makna dia kena minta am Pun banyak dengan Allah SWT Selama mana terdapat rasa rahsia eh, Dalam batin tu Bagi hamba itu membolehkannya menjadi hina dengan sebabnya di dunia dan di akhirat maka selayaknya dia memperbanyakkan istighfar dan merasa takut kerana dia telah mengelirukan manusia oh banyak silap anda, ni dia kelirukan manusia sebab apa manusia tengok di luar wah wow, hebat ni <tuh>, dalam ni apa pun tak ada di. dalam ni tak, tak ada langsung bertawajuh kepada Allah Subhanahu taala hati yang tidak bertawajuh kepada Tuhan hati dulu dalam khatar ya bahaya yang sangat dahsyat ibarat telur di hujung tanduk tuan kalau hati tak reti menghadap kepada Allah taala bila dia tak menghadap kepada Tuhan dia menghadap kepada ma makhluk dia menghadap kepada makhluk apabila wasak habis Allah Allah jadi banyakkan istighfar ya sebab Rasulullah SAW amat kasih dan tanda kita kasih kepada baginda SAW kita menjaga amalan kita dan sentiasa proses pembersihan dengan istighfar tadi Lepas tu dalam hadis Rasul nyatakan Hayati khairun lakum Wa mauti khairun lakum Hidupku kebajikan kepada kamu Dan kewafatanku kebajikan bagi kamu juga Itulah hebatnya bagi Islam Amma hayati Fa'asun lakum sunan wa syara'i Ya ada pun ketika aku hidup Maka kamu dapat mengikut Aku mengatakan sunnah bagi kamu dan segala syariat syariat nabi atur kat kita ya yeah. wa wa ammal maut adapun mauti kematianku fa inna a'malakum tu'radu alayya adapun setelah aku kembali ya yeah, nabi dah wafat ni hari-hari ni amal kamu semua dibentangkan atas aku nabi ya yeah. ya ta'aqabu fikum malaikatul lail wa malaikatun nahar Maknanya bersedia ganti bukan malaikat tempat dia berapa? Ship dia pertukaran lepas subuh dengan lepas ah, asar. Sebab tu wirid-wirid banyak ulama ahli lah diatur lepas tu. Lepas subuh, lepas asar, sebab waktu tu waktu istimewa. Manalah pintu mana, amal diangkat. Bila amal diangkat, maknanya dibentangkan fa inna a'malakum tu'radu alayya. Amal kamu dibentangkan aku kata. Ya, pama raaitu minha, maka tidak aku lihat daripadanya. Kalau ada yang aku lihat tadi, pama maka barang yang aku lihat daripada hasanatin. Kalau aku tengok amal hamba aku tadi, ya maknanya umatku baik, ya buat amal saleh dan sebagainya, hamidullah alaihi. Aku memuji-muji akan Allah Taala. Maka mereka Rasulullah bergembir. Wa ma raaitu minha sayi'ah dan bila aku tengok Daripada amal umatku penuh dengan dosa maksiat. Ya. Astaghfirullah. Istighfar. Astaghfirullah. Lakum. Aku mohon keampunan untuk kamu Nabi kata. Nabi minta ampun untuk kita tentang. Punya sayangnya Rasul kalau umat tak selawat tak ingat Nabi memang suir betul, betul. Habis celaku manusia. Kalau tak ingat Rasulullah. Rasulullah hari Kalau kita silap dia minta ampun kita. Itulah maknanya kehebatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu minta am ampun selalu sebab tu merupakan satu daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ya, istighfar banyak. Dan sengaja daripada isi perang banyak ni apa? Murah rezeki dia entah ni Orang Melayu kalau murah rezeki dia cepat sikit oh. Apa isi kepala tu pendek panjang Wah, memang dia tanya Itu pernah berlaku sebab istighfar Seorang tu semua hajat dia Diperkenankan oleh Allah Ta'ala Itu yang kita ceritakan berlaku pada Imam Abu Hani Imam Abu Hanifah Satu hari Imam Abu Hanifah dia tergerak Kuat gerak hati dia nak pergi ke Basrah Dia pergi Irak nak pergi ke Basrah Eh dia pun pergi Rupa ada hal besar terjadi Bila dia sampai di Basrah Malam tu dia nak tidur di masjid Penjaga masjid tu tak kenal Imam Abu Hanifah ketika itu Masya Allah Nama dia cukup Cukup mulia Kalau orang tahu dia tu bergebut Orang kejauh Dia pergi seorang <tuk> Jadi orang tu halau dia keluar Daripada masjid Dia pun duduk di beranda Oh nak terlelap Nak berehat dia Datang lagi penjaga dia Hei Apa tu boleh keluar Keluar Dia tak di, bagi dua, dua beranda apa tak Dalam keadaan yang sedemikian Seorang tadi nampak Rumah ada tepi masjid tu Rumah kecil Dia nampak Dia pun panggil Abang Hanifah Kata rumah saya ada ruang Mari nah, duduk Abang ya, Hanifah kata Boleh lah jadi bila dia duduk tu dia tengok tuan rumah tu kerja dia menjual roti. Bila dia uli roti tu kan dia sebut astagfirullah. Dia bubur garam kat gandum tu astagfirullah. Dia bubur telur digamas astagfirullah. Astagfirullah. Dia kata dah lama kau buat amalan ni. Saya jual roti dah lama tuan dia, 30 tahun. Ha, jadi sentiasa lah macam ni lah keadaan saya. Sentiasa saya istighfar dengan Allah Ta'ala. Apa kelebihan yang kau dapat? Dia kata tidak ada satu pun hajat melainkan semua Allah Ta'ala tunaikan hajat saya. Kecuali satu je belum lagi kata. Apa dia satu lagi Saya hajat sangat nak berjumpa dengan Imam Abu Hanifah yang sangat masyuk Rupa depan Imam Abu Hanifah <laughs> Imam Abu Hanifah kata Allah dia kata Patutlah aku digesa oleh Atak Allah Ta'ala Bergerak nak kemari Rupanya ha, ni, Nak berjumpa dengan kau dia tu ya? ha, Itu hebat Itu istighfar punya kelebihan ya? Banyaklah kita Mohon istighfar Allah Sebab dia nak masuk Hadratillah حضرات معرفة أعطان الله تعالى مانو ممكن كلا ايه وقد قالوا أشر الناس من يظن الناس فيه الخير وهو في الباطن على خلاف ذلك فإذا تخلق بما زنه الناس فيه كان له حكم آخر فإن من شرط الكامل أن يشهد كَمَالَهُ wa naqsahuhu ma'an liyuktiya kullan minkum haqqah min ash syukri wal istighfar sesungguhnya mereka berkata manusia yang paling jahat asharun nas sejahat-jahat manusia maknanya adalah seorang yang dipandang baik oleh manusia ya manusia menyangka dia baik wah hebat orang ni soleh kan sedangkan secara hakikat dia tidak seperti itu itu yang diminta ampun oleh Syekh Ibn Atta'ilah As-Sakandari dalam munajat dia. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawi fa kaifa la takunu masawihi masawi wa man kanat da'awi fa kaifa la takunu da'awihi da'awi itu munajat Ibn Atha bagus kita baca malam-malam pukul 3 ke 4 tu baca Ilahi wahai Tuhanku mangkanat mahasinuhu masawi mereka yang adalah amal saleh dia Tapi dikira maksiat di sisi Allah Ta'ala Semayang dia semayang maksiat Zikir dia zikir maksiat Belajar dia belajar maksiat Mengajar dia mengajar maksiat Ah, ha. ha, Ini kata detailnya disiplin sufi Ya yeah. Cukup hebat tu Zahir cantik Tapi dalam maksi Maksiat Sebab apa Di wujudil afad Ada penyakit dalam perlambak lambak penyakit dalaman yang mengotorkan amalan dia tadi. Maka fakai fala takunu masawihi masawi. Maka betapa betapa tidak maksiat terang-terang tu tu lagi lah maksiat. Kalau maksiat terang-terang tu lagi terang maksiat. Yang taat pun boleh jadi maksiat termasuk ini. Ya, maka sebab itulah suruh kita apa? Mendetili wa man lam yataghalghal bi hadhil ulum mata musiran alal kabair wa huwa la ya'lam barang siapa yang tidak memantau betul-betul perjalanan ruhani ini tempat tilik Tuhan maka dia akan mati dalam mengekalkan dosa yang besar-besar padahal dia tidak sedar dan tak perasan dan ni tapi kalau sedar malaikat maut Dia tak ada guna lagi lah Allah Allah Maka apabila dia berakhlak dengan apa yang disangka oleh manusia padanya adalah baginya hukum yang lain pula. Kerana sebagian syarat seorang yang kamil bahawa dia menyaksikan kesempurnaan dan kekurangannya seiring supaya dia dapat memberikan kepada kedua-duanya hak. Iaitu apa? Syukur wal istighfar. Bila maknanya dia nampak ada kebajikan Tuhan alirkan kat dia tepat disyukur. Ha, bukan dia pandang hebat dia Pandang hebat dia naik benda lain pula kan Penyakit naik, racun naik Ujub, riak, takabur, riak, ujub macam-macam Ya, Ada cepat syukur Sebab syukur dia mematikan Sebab apa dia pandang syukurnya dari atas dah. dan bila dia berusaha cepat ada istighfar Itu pakaian orang yang kamil Orang yang kamil sentiasa Akhlak dia akhlak Muhammadiyah akhlak yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersyukur dan sentiasa beristighfar. Syukur memandang nikmat kurnia Tuhan dan istighfar di atas keterlalaian dan kesilapan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang seronok dengan pujian sedangkan ya pujian manusia tarap dia adalah zan Maka orang tu dia kata apa? Sejahil-jahil manusia. Siapakah manusia yang paling jahil? Saya pun nak tak asalkan dari kata apa? Ajahalun nas man taraka ma indahu li zanni ma indan nas. Sejahil-jahil manusia man taraka ma indahu. Mereka yang meninggalkan benda yang diyakin ada pada diri dia. Nak tahu yakin siapa kita? Semayang kan? Belum rokok dah terbagai. Itulah tarap kita. <laughs> Allahu Akbar. Tiba wajah tu wajihia Aku hadapkan zahir dan batin kepada Tuhan pentadbiran Tiba hati tempat lain Tuhan jawab kasab Bohong kau Tuhan kata Tuh, Imam Ghazali kata Dalam sembahyang kau kena takzik Bohong kau Tuhan kata Mulut kau kata menghadap Kalbi kau tempat lain Itu ha, tarap gitu Lepas tu kita rasa pula aku ni hebat dengan ha, Barang siapa yang mana Dikatakan sejahil manusia Mereka yang meninggalkan barang diyakin kalau dia yakin bahawa dia, dia masih jauh dengan Tuhan Sila cepat dekatkan diri dengan Allah Kalau kau jauh diri kau gelap lagi Sila cari jalan untuk mendapat nur daripada Allah Ta'ala Tapi dia tak buat gitu, Dia seronok dengan zahir orang puji Dia seronok je Maka itu orang sepaling-paling jahir manusia Sebab apa ditinggalkan benda yang dia yakin tadi kekurangan patut dia kena proses tapi dia tinggal sebab apa di zan ni ma indan nas kena berpegang dengan zan manusia sebab tu manusia puji tu tarap di zan bukan yakin dia tak tahu kalbi kita macam mana dia tengok luar je dia puji luar wah hebat kita pun sedar kita ni jauh kita pun tersengih je maka tarap dia samalah dengan ulama' buat misal orang yang memuji bahawa yang keluar daripada kemaluan kamu tadi iaitu tahi kamu tu orang kata wanginya tahi kamu macam <laughs> macam bau kasturi Sengih dia tak tu bodoh orang kata ada ke kau bau wangi <laughs> ya tu orang perli kau ya, tahi kamu bau wangi kita pun sengih tengok tu lah sebodoh-bodoh manusia mana kau buat benda tadi tak betul dengan Tuhan orang puji kau seronok ya sepatutnya kita repair benda tu kita merasa sentiasa malu dengan Allah dan sentiasa memohon pertolongan dan minta keampunan liarnya hati kita jauhnya hati kita gelapnya hati kita dengan Tuhan atau yang dituntut maknanya summa qal naqisan ila akhir wallah alam sekali lagi hmm? Tak lama apa? Baca apa tu? Dan sengah daripadanya situ. Asyik dan iskon dan maksyuk situ. Eh? Sengah daripada istilah sufi panggil asyik satu. Iskon tu sifat dia. Orang yang bersifat dengan isk dipanggil asyik dan yang diasyik dipanggil maksyukun. Allah Ta'ala tu maksud Ya, kita ada sifat iskun maka kita terpanggil asyik. Orang yang asyik dengan Allah Taala masya-Allah. Ya. Ha. Maka murad daripada asyik tu dalam durun Nabi sebab tu. Ya. Ha? Si Umar Farqit dia kata apa? Lauha ha taradli fi siwaki iradatun qadaitu biriddati. Kalau hatiku terlintas satu saat dia lain daripada Ta'ala ya, maka aku hukum aku dengan ridah dengan murtad murtad apa tu panggil tu murtad maqam bukan murtad etikat yang kita faham, kan mana dia naik farkul sani dia tu memberi farkul awal ya atau ah, maksud dia siapa dia tu syekh tu syekh tu dia panggil sayyidul asyikin sayyid mana penghulu segala orang yang asyik Allah kita pergi ziarah dengan syekh Faiz makam dia dengan, oh, lah, macam terkeliling tu betul pergi makam tu semua wali-wali banyak ada kan ya eh? duduk ziarah oh. kok hebat betul ani ha, mana orang yang asyik di geripah makam makam di besar tu ditulis sayyidul asyikin Penghulu segala orang yang asyik dan ni <laughs> orang yang hati dia rindu sentiasa dengan Allah taala Allah, Allah dan murad daripada asyik itu iaitulah seperti umpama yang memiliki cermin dan murad daripada iskun itu iaitu beberapa cermin ya orang yang memiliki tu itu dipanggil lah asyik daripada iskun iaitu beberapa cermin yang dipersihkan dan murad daripada maksyuk itu iaitu rupa yang kelihatan dalam cermin itu atau yang ditumpukan ya ha. maka yang menilik cermin itu iaitulah eh, yang tilik cermin dalam itu ialah zatullah kita melihat atana dalam cermin apa ya cermin apa kan miratul wujud cermin wujud dan semua makhluk semua dipanggil mirah cermin untuk memandang kebesaran ah. Allah sebab itu istilah sufi semua makhluk dipanggil nurullah cahaya Allah bukan Allah cahaya ni mana benda yang menunjuk cahaya benda menunjukkan api tunjuk dapat baca jadi makhluk semua menunjuk dan Allah Taala tu dipanggil madlul yang ditunjuk ha tu dan cermin itu dipersihkan iaitu lah dipanggil ayan sabitah ya ayan sabitah mana ayan yang sudah ada dalam Bentuk maknanya Taksil Tafsil tu dulu dia sudah hurai kan a, Peringkat maknanya Ayan sabit sabi sabita. Ayan yang sabit Yang telah tetap Kemudian dari dengan cara apa Iaitulah telah a, Dengan cara tafsil Ya yeah. Dia ada ayan kharijah Ada ayan sabitah dulu kan a, Habis Dan rupa yang kelihatan di dalam cermin itu adalah wujudul idhafi Ialah yang diberahikan oleh Ayan sabita Ya Dan setengah daripadanya Ayan sabita Ialah ibarat daripada hakikat segala asyik Pada mentabat ilmu Ya maknanya Segala asyik, segala sesuatu Dalam mentabat ilmu Bila ilmu sebab dalam pemandangan Mentabat tujuh itu dikira apa Tak ilmu itu Ya yeah. um, Kalau pada kosong Maknanya tak ada apa uh, Pada matabat pertama Ahadiyah Kemudian Yang kedua ni panggil apa Tahu apa <tuk> <tuk> eh? Yang kedua apa <tuk> Ha <tuk> <tuk> Ha Wah, Kenan wahidiyah Oh, lama tak ingat macam mana. <laughs> Dengan je berapa tujuh dan kita tengok. Sebenarnya jalan Tuan Pengarang ni Dia mengambil usluk Mana memandang segi makrifat dari per peringkat alam Satu-satu, tujuh eh, Ada matabat wujud tu lama pecah Nombor empat puluh, ada eh, Itu masing-masing punya -masing jalan <coughs> Aku ikut jalan dia begitulah ya? Kepada asyak pada martabat ilmu sekali-kali Mana ada dalam ilmu Allah Ta'ala Tiada ia mawujud Dia belum ada lagi ya? Kalau keluar dia dia panggil a'a. -a. a, a yang kharijiyah Yang telah keluar Tetapi adalah ia maklumun Yang sabit dalam ilmu Maklum ay zahiran pada zahir Dia belum ada lagi Ya, kemudian sabit di dalam ilmu dan ilmu Tuhan Eh ya, maknanya dah ada. Dia akan mawujud. Ah ha, tu. Sekali-kali tiada ia keluar jadi ayan kharijiyah, dia belum lagi keluar macam kita ni dia panggil ayan kharijiyah. Ya, mana segala zat yang telah nampak cokor depan ni. Dan tiada ia zahir jadi wujud ainnya, tetapi adalah ia kekal atas halnya di dalam butun yang syun. Eh, keadaan zat yang kodim yang nyata pada mertabat wahdah dulu ya, eh, pertama mertabat wahdah mana ketika tidak ada tafsir lagi ha. kena bahawasnya adalah butun segala batin itu zati baginya dan yang zahir jadi a'yan kharijiah eh, benda yang ada dalam pentaksisan iradat Tuhan itu dan dari ketahui oleh ilmu itu benda akan keluar lah ibu masa dia jadi a'yan kharijiah Maknanya sini apa? Tuan Sanib membawa kita pengenalan mengenai ta'aruh ilmu. Ya, peringkat ni, peringkat ni dinamakan ni, peringkat ni dinamakan ni. Ha, tu. Dan asar. Dan lawazimnya itu dengan sebab wujudil haqqi ta'ala. Sebab wujudil ta'ala dari kerana tiada ada di sana wujud, hanya wujud haqqi ta'ala jur. Kan Allah wala syai'ah ma'ahu telah ada ta'ala dan tak ada satu pun sertanya. Ha, tu dan satu lagi setengah daripadanya tarif sufi ni a'yanul kharijiyah dan dipanggil uh, ilbas iaitu lah barang yang ta'aluk oleh lapas kun ya yang tuan kata kun uh, maka faya kun ada ia maka dinamakan dia alam Tarif ni dipanggil ah, a alam dan dinamakan pula az ya bayangan kedua dan juga dinamakan dia kainat pun namanya jadi banyak dinamalah dan maujudat pun dinamakan akan dia kita semua lah ya maujudat makhlukat dan makhluk pun namanya dan setengah daripadanya dinamakan huiyah ya huiyah itu dipanggil hakikatul haqaik panggil ya huiyah Iaitulah zatnya yang semata-mata Dengan sekira-kira zatnya jua Tiada diaktibarkan sifat dia Dan tiada diaktibarkan pula dengan tiada sifat Dan dinamakan pula Hakikatul haqa'ik Ketiga itu dinamakan apa? Hakikat segala hakikat Dan jika diaktibar ia sunyi daripada segala sifat Yang lebih atas zatnya Dinamakan ahadi Ahadiyah Dan dinamakan pula Al-Ama' Ya, kekosongan Ini ha, kalau dalam warid banyak ni Masuk Al-Ama' dan Pum terbukaan. Dan dikaitibarkan Bersifat ia dengan segala sifat kamalat Maka dinamakan Wahidiyah Ya, dan juga Uluhiyah dan ada segala sifat Tuhan itu jika ta'aluk ia dengan kasih dan sayang dan rahmat dinamakan dia sifat jaman itu istilah-istilah dia dan jika bergantung dengan kahrinya kahar kekerasan dinamakan sifat jalan I ulama usul ulama arifin nabila ulama uh, hakikat atau ulama tasawuf dinamakan dia pecahkan dua jalal wal jaman kalau kekerasan jalal kalau keindahan diberi kurnia dia itu dipanggil jaman Habis itu dia antara istilah ni lah Dan kemudian setengah daripada istilah sufi Ialah sakrun dan sahun Sakar apa dia Sahun apa dia Mabuk dan juga sedar pada istilah sufi Ya Ini akan diberikan istilah di belakang Wallahualam Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ada jamuan makan, pergi makan bawah. いいね。